lenggung ini bukan yang biasa-biasa, bukan calon salam. Ah, saya pernah dengar ke BB. Ah, ke BB ni dia ada keunikan dia. Lepas tu saya ada dengar apa ikan apa ikan zamir. Loma, kan, ikan loma, loma. Ah, ikan loma. Ah, ikan loma ni orang kata dia macam apa salmon lah, salmon lah yang dekat Tasik Rambat yes, tu dia ada. yes, Dia yes. akan lawan arus, lawan arus dan untuk dia nak bertelur. So very interesting lenggong. Kalaulah ada ikan, kalaulah ada kebebe, kalau rempah tak cukup, tak kesampaian rasanya. Dengan itu, tuan-tuan dan puan-puan, kita ada guest Encik Azharuddin, ya, Encik Azharuddin yang mana adalah anak kepada Puan Hajah Rahmah yang paling popular di Lenggong dengan rempah masak hitam. Sebenarnya saya pernah cuba. Okay, saya pernah cuba rempah masak hitam yang mana tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan daging, boleh gunakan kambing, boleh gunakan ayam. Dan kelebihan dari kalaulah dari Lenggong, anda boleh gunakan untuk rusa. Dan rasanya memang hebat dan harganya sangat-sangat murah. Itu pengalaman saya. Zami, you want to give introduction? And yes. Hand over to the presenter. Okay, host kita, guest kita yang seterusnya, nama dia Encik Azharuddin Sulaiman, merupakan anak kepada tuan punya the owner masalah for this rempah Rahmah, rempah masakan hitam. Masakan hitam ni when you have rusa, the best rusa there in this one, but if you don't mix, you don't cook with this rempah hitam, these spices, it's going to taste a bit different. It's not going to be the best, the best value, you know, the best of the rusa. You cannot taste the best of the rusa without this spices, rempah hitam. Okay, without very much ado, I think I can Zami, bring. Yeah. Zami, sebelum Zami mulakan, silakan. Saya ini perlu buat satu apa pengakuan lah. Saya kenal ni yang rempah masak hitam ni dekat galeri dekat masa tu. I think there was a big event on promoting on the tourism dan ada stall Puan Hajah Rahmah ni, dia promosikan rempahnya, dia bagi hidang kap-kap kecil tu untuk bagi rasa saja, rasa saja. Tapi dia punya sedap buat saya sampai pergi ambil 5 kali saya makan. Macamlah sedang bersantai makan. Jadi dia punya rasa tu so unik. Dengan itu saya serahkan kepada Encik Azharuddin. Dipersilakan, Tuan. Sila, Encik Azharuddin. You there? Kita mungkin di sana ada gangguan internet sikit. Okey, itu dia yang bertanjak. Silakan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dan salam sejahtera. Very good afternoon. Salam sejahtera. Everybody. Saya Azharuddin, anak kepada Hajah Rahmah, owner asal untuk rempah Hajah Rahmah Lenggong. Terima kasih banyak-banyak kerana menjemput saya ke sesi Zoom meeting ni. Saya tak tahu nak guna, diajar oleh Encik Zamir. Alhamdulillah, hari ni berjaya juga muka saya di skrin. Alhamdulillah, terima kasih Encik Zamir. Macam mana saya nak kenalkan, saya nak mulakan. Sebenarnya perniagaan ibu saya ni dimulai pada tahun 1999 lagi. Dan seterusnya kita majukan sehinggalah sekarang. Apabila saya berpencen, saya pulang ke kampung and then saya nampak benda ni boleh pergi lebih jauh memandangkan rempah hasil tangan ibu saya ni memang dikenali ramai. Begitu. Apabila saya balik, orang datang ke Lenggong mencari rempah Hajah Rahmah. Rempah Hajah Rahmah, rempah masak hitam. Jadi sekarang ni saya rebrandingkan semula untuk memperkenalkan dengan secara profesional. Sebelum ni ibu saya hanya meniaga kecil-kecilan sahaja. Maksudnya bagikan presentation tu boleh saya terangkan sedikit. So, okay, nampak tak? Belum lagi. Belum nampak ah? Okay, sudah. Ada? Nampak tak?
screen? Okay, full screen, nampak. Okay. Okay. Inilah dia ibu saya, pengasas dia, Hajah Rahmah binti Sa'id. Sekarang dia berumur 73 tahun. Dia mula dipasarkan pada tahun 1999. Next. Apabila saya balik, logo yang sedia ada, sebelum ni ibu saya tidak buat logo pun. Jadi apabila saya hampir pencen, saya cakap dengan dia sediakan logo. Bila saya balik, saya tengok logo ni kurang, jadi saya rebrandingkan dia kepada logo yang lebih kreatif. Dan kita membawa motonya khazanah tradisi. Maksudnya kita membawa khazanah-khazanah lenggung untuk keperikat kebangsaan dan antarabangsa, insyaAllah. Dan seterusnya saya juga membina laman sesawang, laman web, iaitu khazanaharahmah.com. Masih lagi dalam melengkapkan isi-isi di dalamnya. Buat masa ni bolehlah nak tengok basic berkenaan dengan rempah Hajah Rahmah lenggung. Okay. Next. Next. Rempah Hajah Rahmah menggunakan 100% bahan asli. Dia tidak ada sedikit pun bahan pengawet. Semasa kita meminta meminta kelulusan untuk halal pada tahun 2012, pihak KKM juga terkejut dengan intipati yang di dalam rempah kita tu, kerana tidak ada sedikit pun bahan-bahan lain, bahan-bahan campuran lain selain daripada rempah yang asli. Jadi kalau kita beli dengan packaging yang saya akan paparkan nanti dengan RM2 untuk sekilo daging masakan, ia adalah pure. Kalau kita nampak memang nampak sedikit, tetapi ia cukup pure, cukup untuk sekilo daging. Okay. Next. Zami, betul tak saya kata tadi? Aduh. Harga untuk 1 kilo Zami, yes. Ya, RM2 saja Zami. And saya pernah cuba, sedap. Memang sedap, tapi saya cuba ayam. Right. Dipersilakan. Saya ada simpan video yang dikomen oleh Encik Iswaran dan Encik Zamil. Video ni sebenarnya viral. Saya hantar pergi ke KL, tiba-tiba balik-balik kepada saya. Lebih kurang besoknya tu balik-balik kepada saya. Maksudnya diorang share banyaklah video tu dan banyak membantu saya dalam perniagaan juga. Nanti saya akan tunjukkan video tu. So dekat sini, di paparan ni kita tengok daging masak hitam ni. Daging ni ialah daging rusa yang saya gunakan di gambar. Hmm. Dan juga ayam masak hitam. Ini ialah main. Kalau asalnya dulu, kalau kita nak makan masak hitam ni, kita kena pergi kenduri. Hanya kenduri-kenduri sahaja dibuat. Sebab untuk menyediakan rempah ni bukannya mudah. Jadi kalau kita sekadar nak memasak di rumah, takkan jadilah maksudnya. Banyak memakan masa untuk membuat rempah hatus ni. Kecuali ada kenduri-kenduri. Orang pergi, orang nak makan rempah masak hitam. Oh, ada di kenduri. Oh. Tak sabar ada orang nak pergi kenduri. Jadi, kita improvise dan kita buat rempah ni dalam bentuk packaging, mudah dimasak. Petik jari sahaja dalam masa 10 minit boleh disediakan. InsyaAllah. Next. Aduh. Ini saya nak ajar sikit. Saya nak ajar sikit. Dalam slide ni saya buat macam mana cara nak masak. Jadi kita sediakan daging, kita cuci bersih, kita masukkan rempah dan cili. Cili ni kita tidak buat terlalu pedas rempah kita. Sebabnya ada orang tak suka pedas, ada orang suka pedas. Jadi dia boleh tambahkan cili jika perlu. Tumis bawang putih, bawang merah dan halia. Masukkan perapan daging tadi tu. Kita tidak menggunakan garam. Kicap yang menjadi masin dia. Jadi kita tambahkan kicap. Jadi kalau di kampung kita masukkan kerisik kelapa. Kalau tanpa kerisik pun tak apa. Boleh. Jadi lepas tu tomato dan cili besar ni hanya pilihan. Hanya pilihan sahaja. Tak bubuh pun tak apa. Jadi masukkan air asam jawa. Air asam jawa ni wajib. Air asam jawa ni wajib untuk masamkan dia. Kemudian selesai. Tunggu dia empuk, siap masak. Jadi saya kata tadi berapa? 10 ke 15 minit selesai. InsyaAllah. Aduh. Begitu kan? Zami, ini rusa. Ini kira macam bengkel untuk kita belajar masak, Zami. Ya, yeah, tolong screenshot. Siapa yang kat luar tu, you can screenshot ni. Screenshot. Lepas ni boleh order. Okay, next. Okay. Okay. Sebenarnya, Encik
Azrudin, saya not aware about yang apa, asam. Air asam sebenarnya. Okay, okay. Something I learned today. Thank you, thank you. Yeah, air asam tu kena, kena masukkan. Kemudian kepada okay. penonton yang ramai yang lihat di viewers, saya recommend untuk lebihkan minyak. Sebabnya kita masak dia supaya minyak naik masakan kita tu. Jadi lebihkan sedikit okay. minyak dan bawang merah. Oh. Kemudian dekat sini saya ada bagi menu-menu, pelbagai menu. Okey. Tadi main dia ialah masak hitam. Tetapi apa yang saya balik dekat sini, saya study dengan rempah yang mak saya buat ni, dia juga boleh dibuat masakan lain. Bukan hanya masakan masak hitam. Ya. Jadi dekat sini ialah menu-menu yang dibuat, ada yang dibuat oleh orang lain, oleh customer, dan ada yang kami cuba buat sendiri. Dan rasanya memang sedap. Kalau tak percaya nanti beli dan cuba, mesti sedap. Okey, yang pertama sekali kita tengok dekat sana tu, dia boleh buat kari, dia boleh campur sebagai kari untuk kari sotong lah. Kemudian kita boleh buat masak merah. Kita boleh buat goreng, mihun goreng. Kita boleh buat sotong goreng, nasi goreng, telur goreng dan juga sup. Begitu, lebih kurang begitu. Cuba tengok gambar-gambar dekat sana tu. Tak perlu saya nak terangkan panjang lah. Maksudnya, rempah kita yang asli ni boleh buat pelbagai cara. Paling orang malas lah. Ramai yang datang sini yang beli yang bujang tu, dia malas. Jadi dia beli ayam. Dia potong-potong ayam tu, dia cuci bersih, dia celup dengan kita punya rempah tu, dia celup terus je dengan rempah tu, and then dia perap sekejap, dia goreng terus pun boleh. Dia perap sekejap, dia pergi bakar pun boleh. Jadi dengan tanpa sebarang bahan pengawet ni, benda ni untuk kesihatan kita juga. Okay, next. Okay. Ini saya tunjukkan dekat sini harga. Harga yang macam Encik Suwaran kata tadi. Okey. Untuk RM2 beratnya ialah lebih kurang 15 gram kuantiti di dalamnya untuk 1 kilo daging atau ayam. Bayangkan kita keluarkan duit RM2 and then macam bahan-bahan lain, kicap tu memang ada di rumah dah. Jadi kita cuma buang RM2 untuk masak 1 kilo daging. Yang seterusnya RM5 untuk 3 kilo daging atau ayam, RM12 untuk 7 kilo daging atau ayam. Bayangkanlah. Okey. Cumanya dengan harga ni, sekiranya orang-orang kampung dekat kawasan ni saya suka sebut, harga dia RM2. Sebelum ni kita jual hanya RM1.50. Disebabkan saya buat pembangunan baru, jadinya saya rebranding, saya terpaksa beli packaging dan saya terpaksa beli stiker. Benda ni menambahkan kos. Saya harap selepas siap pembinaan kilang saya yang dalam proses, nanti kita tengok gambar ya. Apabila saya ada mesin packaging, saya yakin saya boleh kurangkan harga lagi. Amin. Tapi saya rasa ni harga ni masih mesti reasonable lah. Untuk 1 kilo ni saya rasa masih reasonable RM2 lah, Cik Suwaran. Yes. Yeah. Betul-betul. Very good. Well said. Okay. Semasa kita buat promosi kedatangan Datuk Sri Nancy itu hari, ramai yang datang dan diorang surprise lah dengan harga hanya RM2 untuk sekilo daging. Diorang tak percaya boleh buat benda tu. Betul. Okay, next. Ini ialah lawatan. Lawatan Dr. Anwar bin Haji Nasarah mengkilang saya dalam proses tolak tanah. Jadi dia datang untuk melihat progres. Ini apa ni, kilang yang kilang baru lah ni? Ya saya. Kita di mana, sebelum ni kita hanya ada bengkel kecil sahaja. Di mana ni, Cik Azhar? Kalau daripada Lenggong menghala ke Grik di tepi highway tu, 1.3 kilometer daripada dataran Lenggong sebelah kanan. Oh, 1.3 kilometer. Kampung apa nama dia? Kampung Bukit Naga. Encik Azrudin, saya mohon tanya, kalaulah di kalangan penonton atau supporter atau audience ni ada travel agent atau event organizers, kalau mereka ingin menganjurkan lawatan ke kilang, biarpun this is perindustrian perkampungan, we don't expect like 5-star punya factory to produce, tak kisah.
walaupun dia industri perkampungan dengan cara yang minimum, itu adalah keunikan produk tuan, pengeluaran tuan. Jadi adakah peluang di mana pelancong dapat melawat, menziarah tempat kilang tuan untuk lihat bersama the process of rempah? Okay, Encik Iswaran. Okay, sebenarnya lokasi kilang yang saya bina ni, ini gambar ni, kilang yang yang simen tu kilang, gambar yang di bawah tu, yang di bawah, gambar kilang yang di bawah tu, kita ambil daripada jalan raya. Maksud dia, dia berada di tepi jalan raya. Oh. Okay. Berkenaan dengan lawatan, kalau kita tengok tingkap yang nampak di bahagian bawah tu, itu bukannya tingkap. Sebenarnya saya buat cermin. Oh. Saya buat cermin untuk dilihat oleh pelancong. Okey. Okey, di sini di tepi jalan tu saya dah bina tempat parking yang boleh memuatkan 30 ke 40 buah kenderaan. Aha. Okey. Saya sebenarnya membuat konsep stop and rest. Oh. Okey, dia orang boleh datang dekat sini, dia orang boleh tengok proses pembuatan, dia orang boleh makan, saya akan sediakan rempah masak hitam yang dah dimasak. Saya akan buat daging, saya akan buat ayam supaya supaya orang ada pilihan ayam dan daging. Kemudian diorang boleh melihat proses pembuatan, proses pembuatan di kilang tu tadi, dan diorang boleh rasa masakan tu. Saya akan sediakan dekat sana gazebo yang saya target, saya boleh dengan ruang yang ada saya boleh bina 7 gazebo untuk tempat makan. Tempat makan tu saya akan buat secara kampung, maksudnya diorang boleh makan bersila. InsyaAllah. Wow. Bagi saya lah. Daripada just nak jadikan sebagai kilang, cara pembuatan rempah tu tuan telah bagi peluang untuk okey lihat macam mana rempah ini dibuat. Sekarang rasa. So ini yang saya rasakan. Very very interesting to promote gastronomy tourism dan juga industri perkampungan. Tahniah tuan. Dipersilakan. Carry on. Can we go back to the previous lah. Okey, kalau di sebelah kanan ni tadi, di sebelah kanan ni, ini ialah rumah kampung yang saya dah beli. Saya akan pindahkan rumah kampung ni tadi, sama yang macam ni, saya akan pindahkan ke sebelah kilang saya tu. Sebelah kilang saya tu. Ni saya akan buat dia galeri lah. Kalau kita lihat keterangan daripada Datuk Guri tadi, siapa-siapa juga yang players di Lenggong ni, semuanya fokus kepada komuniti. Saya dekat sini, galeri saya ni saya akan tempatkan produk-produk tempatan yang dihasilkan oleh orang tempatan untuk win-win situation. Diorang boleh datang ke tempat saya, boleh letak diorang punya produk di tempat saya ni, di galeri saya ni, untuk pelancong datang, untuk pelancong melihat saya punya kilang saya, makan dan sebagainya, dan melihat produk-produk Lenggong. Di atas kilang saya ni, kalian bilik air, empat pintu bilik air, dua lelaki dan dua perempuan, diorang boleh mandi dekat sana. Dan ada dua pintu musola untuk tempat solat, lelaki dan perempuan yang boleh menempatkan 10 orang satu bilik. Jadi dekat sini, apabila berada di tepi jalan, saya memang target dan sebagainya. Okay, wah, next. Bagus lah. Ini penambahan pengetahuan. Bila saya balik dekat sini, banyak benda yang saya tak tahu. Saya submariners, tak tahu apa-apa berkenaan dengan saya, bukan background saya businessman. Jadi saya balik dekat sini, saya hantar anak saya untuk hadir sebarang kursus yang asal membawa kebaikan kepada syarikat. Okey, ini ialah kursus yang dianjurkan oleh MPC dan TPN yang baru-baru ni, dihadiri oleh anak saya. Ada dapat sijil lah. Terima kasih Encik Damir. Okey, kami bangga. Okay. Yeah. Next. Ini ialah aktiviti bersama komuniti. Di sini kami semua players selalu berkumpul. Kita berkumpul, kita berbincang, apa penambahbaikan kita perlu buat. Kita tidak mendesak kepada mana-mana pihak. Kita bergerak. Kita nak Lenggong naik dengan apa cara sekalipun. Ini usaha kita. Usaha kita di pihak atasan lain dan kita di bawah
kita tetap support agar kita punya industri ini jalan lancar, insyaAllah. Baik. Okay, next. Ini promosi yang saya dah buat dan ada lagi kawan-kawan artis saya yang berminat untuk artis, ya? Mempromosikan mempromosikan produk ni. Dulu-dulu tu berkawan ramai, jadi diorang boleh bantu, insyaAllah. Jadi ini adalah satu, diorang datang jumpa saya untuk mempromosikan, untuk membuat travelog Rita Rudaini bersama dengan Ropi. Jadi alhamdulillah Rempah Hajar Ramah dipilih, tetapi sayangnya disebabkan oleh PKP belum lagi dikeluarkan kerana mereka masih memerlukan, kalau tak silap saya, 3 slot yang belum selesai. Okay. Next. Dan di kemuncaknya kita lihat dekat sini, produk IKS ni saya nak bawa pengiktirafan kepada peringkat kebangsaan. Begitu. Jadi alhamdulillah baru-baru ni dipanggil. Encik Zamel, Encik Iswaran pun ada di sana. Yang saya ceritakan tadi tu pada 1 Oktober 2020. Dirasa sendiri oleh Datuk Seri. Alhamdulillah dia pun surprise, sedap masakannya. Ibu saya ada di sana dan ibu saya dapat bergambar dengan dia. Wah, excited dia untuk bergambar. Alhamdulillah dia dapat bergambar dengan kakak saya. Okay, nice. Ini sebahagian daripada pelanggan. Banyak lagi, jadi saya hanya share disebabkan oleh promosi. Walaupun kita tidak belas menyeluruh, disebabkan oleh prasarana kita masih dalam pembinaan, saya tidak dapat menyediakan produk yang banyak. Kerana mesin saya yang baru, saya ada dapat yang beli yang besar. Jadi elektrik di rumah ni tak dapat nak support. Oh. Jadi apabila siap kilang saya akan masuk three-phase baru boleh support. Dengan mesin yang kecil, saya tak boleh produce produk yang banyak. Jadi inilah sebahagian daripada pelanggan. Dan isteri saya nampak dekat situ, kita guna ejen di Sabah, Sarawak, Melaka, Selangor, Kelantan dan Terengganu untuk pasarkan kita punya produk. Baik. Very good. Okay, ini hujung. Saya menggunakan Arama Marketing. Ini logo baru Arama. Dan itu alamat dan nombor telefon saya dan isteri saya. Sekiranya ada sebarang pertanyaan, boleh go to this website atau ambil nombor ni, ya, screenshot je. Screenshot this so that if you need anything, you boleh contact, ya. Mungkin selepas ni jika apa kilang tu siap, kita boleh dan PKP pun dah tak ada, kita boleh ke sana untuk buat untuk lebih mengetahui mengenai rempah dan melawat apa kilang baru tu, ya. Okey, Zame. Yeah. Okey, saya really rasa produk begini, kan. Kebanyakan rombongan-rombongan housewife ni dia sangat berminat lah, especially nak pergi rasa nak belajar untuk memasak ke whatsoever. Tapi kalau dah so simple, okay, so simple dia punya how do I say, dia punya packaging dia dengan harga. Sekarang ni macam mana kalau penonton sekarang ni mau buat tempahan? How can they do the order? Can Tuan Azharuddin share with us how, macam mana? Boleh. Hanya hubungi kami sahaja. Hubungi nombor telefon tadi tu dan kita akan bagikan kita punya page, laman page, kalau dia nak tengok masakan apa yang kita dah buat, siap ada video dan sebagainya. Kalau nak order, setakat order boleh hubungi saya dan isteri saya dengan nombor yang tertera tadi tu. Okay, okay, very interesting, very interesting. Kalaulah ada yang kalau dekat after the PKP, contoh kan, after the PKP, kalau dengan izinnya, kalaulah any organisation, okay, kebanyakannya contoh foreigner expatriates yang ada dekat Malaysia ni, dia nak come, dia nak belajar masak macam cara kampung, macam this is macam persatuan-persatuan nak datang ke tempat Encik untuk masak macam kenduri kahwin. Boleh ke, ada ke facility macam yang ada belanga besar-besar, let's say satu bas. Okay, dia datang 40 orang, dia nak belajar macam nak rasa masak kenduri. Ada ke that kind of activity, Encik Azharuddin? Mohon pencerahan. Itu memang dalam perancangan saya. Okay. Semua produk kuali kita memang dah ada.
Memang okay. Dalam perancangan saya. Cumanya saya akan tempatkan di sebelah galeri saya. Ini juga pertanyaan fantastic. Yang diberikan oleh tourist guide. Dua hari yang lalu saya dihubungi oleh tourist guide. Diorang tanya, sekiranya selesai PKP ini, diorang nak buat pelancong, saya menerima ataupun tidak. Saya kata, buat masa ini belum lagi. Apabila saya dah ready, nanti prasarana semua dah ready, boleh datang. Dan salah satu soalannya ialah memasak lah. Diorang nak belajar. Tetapi sebenarnya, Encik Iswara, di packaging saya tu, di packaging ni, sebenarnya dah ada cara-cara memasak di setiap packaging. Alright. Semua ada cara-cara memasak. Okay. So cuma, memang dah sangat-sangat cuma, kita letak terus dekat situ cara. Okay, cuma Encik Azharuddin, I need to say this to you. Kalau masak di rumah, di dapur lain, kalau as a masak kenduri kahwin, okay, all the family members come, we go di Lenggong. Hari ini kita pagi, kita mula masak, kita akan makan tengah hari cara orang Melayu punya konsep. Ada some group special request. So most probably, tempat tuan boleh dijadikan untuk niche group yang mahu menghayati, yang mahu merasa a day in a village. That kind of, as nak kata, secara apa group participant macam itu. So saya rasa ada tetamu yang dalam kita punya program sekarang ni mungkin ada soalan ke Zami, yeah. Would you like to open for question, okay. Zami? Yeah. I ada satu soalan, tapi sebelum tu the idea was good lah. I mean saya pun teringin nak ke sana untuk makan apa makan masakan kenduri. Tapi saya bimbang nanti sisi saya akan tanya dulu siapa kahwin. Itu macam saya kan tanya siapa kahwin, makan kenduri, dia kata siapa kahwin kan, dia takutlah tambah kalau saya pakai macam Cik Azharuddin baju Melayu semua memang tak lepaslah saya ke sana. Okey, soalan dia, ada seorang bertanya dengan saya WhatsApp saya, dia kata macam mana Hajah Ramah dapat idea buat ini, adakah datang pada mimpi ke ada sesuatu ke, you know apa, macam mana mungkin boleh dikongsikan macam mana dia mula dapat idea nak buat ni. Soalan okay, sebenarnya masakan rempah masak hitam ni macam saya ceritakan pada awalnya tadi, dibuat semasa kenduri-kenduri saja dia buat dalam kuantiti yang banyak. Bila dalam kuantiti yang banyak ni, dia punya ramuan dia berbeza. Jadi bila saya tanya mak macam mana mak dapat, memang betul sebelum ni ada banyak lagi orang lain yang keluarkan, tetapi produk dia melonjak naik. Saya tanya dia macam mana dia buat. Dia kata adik, dia kata, dia panggil saya adik. Adik dia kata nak buat ni tak mudah sebab mak buat step by step. Dia dapat semua ramuan tadi tu dan dia buat satu mancuhan. Dia masak dan dia rasa. Dia buat satu mancuhan, dia masak dan dia rasa. Apa kurang dia tambah dan dia catat. Sehinggalah dia dapat kuantiti yang tepat untuk dia sediakan benda ni. Ia bukan datang daripada macam mimpi dan sebagainya. Tidak. Ini ialah orang-orang lama dulu di Lengkong ni, rempah masak hitam ni memang orang nak sangat-sangat macam saya cakap tadi. Itu kenduri orang nak makan rempah masak hitam. Jadi dia buat benda ni supaya dia boleh dimakan harian. Itu idea dia lah. Okey, ada soalan lain daripada daripada boleh buka mic? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya Wan Rabiah dari Sri Iskandar ya. Saya ada soalan. Rempah hitam ni memang terkenal ya, memang dia sedap dan Lenggong saya yakin dia ada produk utama ya. Sebab sebelum ni saya hanya kenal rempah hitam Opah, ya Opah rasanya. Saya tak tahu itu brand yang sama ataupun di rebrand ataupun hanya pengusaha lain kan. Jadinya kan, since ke Lenggong ini terkenal dengan rempah hitam, boleh tak digabungkan produk-produk lain yang ialah sama jenis lah ya, dan di promosikan sekali apa arung supaya boleh melonjak ke level lebih tinggi. Itu saja. Terima kasih. Okey, berkenaan dengan rempah produk-produk yang company lain keluarkan. Sebenarnya kalau tak silap saya, sebelum ni ada empat pengusaha di Lenggong ni. Sekarang saya tak pasti. Yang tinggal saya nampak saya sahaja dan ada satu lagi yang dia buat. Kilang dia pun masih bertutup. Cumanya dia buat di rumah sahaja. Tidak secara besar-besaran seperti yang sebelum ini. Kalau daripada segi mempromosikan rempah masak hitam ni, saya memang terbuka dan saya memang membawa rempah
masak hitam lengkung. Cumanya bila keluarnya produk tu, diorang nak pilih yang mana, itu terpulang kepada customer. Customer boleh memilih. Tetapi untuk menyatukan semua sekali di dalam industri ini, itu memang susah untuk berlaku sebenarnya, sebab dia individu. Okey. Alright. Saya menjawab soalan ke tu? Ya, ya, Encik. Saya nak tanya saja. Tapi apapun tahniah ya, sangat baguslah untuk melonjakkan nama Lenggong. Saya orang negeri ya, tapi duduk di Sri Skandar. Terima kasih Puan. Terima kasih kerana sudi support this program. Terima kasih. Saya terharu Puan. Puan punya participation. Cuma Tuan Azharuddin, ada Puan Juliana, I think I'm from ITM. Dia ada tanya juga dalam chat bagaimana kita boleh tempah ni. Apa smartphone tadi. Yeah. Saya rasa Zamir, yes. You have to share number. Already. Azharuddin. I already put the number. Tadi saya juga nampak Puan Juliana tadi, dia ada tulis dekat sana, sekiranya saya dapat murah nanti, packaging dah jadi murah, dia kata rempah tu kalau kata kita nak tekalkan harga, nanti saya tambah gram sahaja. Okay, very good. That's a good idea. Apabila kita tambah kuantiti untuk sekilo daging, dia jadi lagi sedap lah. Okay. Alright. Cuma sekarang kita nak organize, nak pergi tempat tuan tu, rasa sudah bersedia ke terima atau belum lagi selepas PKP ni? Macam mana? Mohon penjelasan. Are you ready? Saya target apabila habis PKP, saya akan full blast untuk pembinaan prasarana. Jadinya buat masa ni daripada awal lagi saya balik, saya mula berkencin pada saya balik ke sini pada Januari, dan pada Mac kita mula PKP, dan daripada situ memang terlalu banyak sangat kekangan daripada segi barangnya, daripada segi pekerjanya, banyak sangat kekangan. Jadi sehinggalah ke hari ini pembinaan tertangguh. Jadi saya target by end of this year boleh beroperasi sepenuhnya, insyaAllah. Okay. Tuan, saya ada satu personal question lah. Personal question. Tuan kata Tuan sebelum ini belum mahir. Bagaimana Tuan rasa bagaimana dalam program ini, apa Tuan rasa perubahan ini? Itu satu. Yang kedua, dalam COVID ni lebih-lebih lagi Selangor lah, Kuala Lumpur lah, fikir, tapi tourism still ongoing. Kita secara online, kita masih promosi Lenggong, kita masih Lenggong, dan kita sedang planning succession plan foundation ni. Lepas PKP kita macam mana kita boleh bawa orang ni? Apa pendapat Tuan tentang let's talk about Lenggong ni? Apa Tuan rasa? Yeah. Ikhlas dari hati. Secara jujurnya, ini ialah kali kedua saya guna sistem ni lah. Saya guna sistem ni. Okay. Memang saya tak. Yang sebelum ni pun sekejap sangat dan saya memang tak pandai. Dan Cik Zuki betul-betul ajar saya untuk saya guna lah. Ada apa yang saya boleh argue berkenaan dengan Zoom meeting ni? Disebabkan macam yang Cik Isbaran katakan tadi, even though kita berada di dalam rumah, kita masih boleh bekerja, dan saya sepatutnya saya boleh keluarkan dengan kita ada viewers, dan dia orang boleh sekarang ni orang suka beli online, even Shopee pun hari-hari datang ke rumah ni. Bagus. Begitu, kita tidak perlu keluar. Okay. Ya, terima kasih banyak-banyak Encik Zamir dan Encik Farah dan semua sekali akan usaha ni. Untuk makluman tuan ya, walaupun tuan punya produk dekat Lenggong, tetapi ada penonton, ada supporter, ada viewers daripada Sabah, Sarawak, ada daripada utara, ada daripada selatan sedang mengikuti sesi your product ni. Moral of the story, kita ni dalam nak kata zaman darurat COVID ini, kita masih boleh menanjakkan kelestarian dan
dan kemampanan industri pelancongan. Ya, itu hasrat murni kita lah sebenarnya under this program di bawah usaha baik TPN dan MPC. Zamir, any other question? Satu, dah dapat mesej saya. Encik Azhar, you siap lah. Saya nak ada orang kawan-kawan minta 60 pack ni. Lepas ke depan dia dengar dia nak 60, and then ada soalan daripada chat tu. Dia mengatakan kalau serumah nak jadi agent boleh ke tuan? Soalan daripada Dr. Sunny. I think Dr. Sunny boleh berhubung lah sebab dia location di mana kan. Mereka pun dah ada agent degree, mungkin dah jadi sub agent ke kan. Apa Dr. Sunny, apa kata Azhar, Cik Azhar? Memang begitu. Kita memang alu-alukan untuk menjadi agent. Jangan risau, kita akan bagi, tapi dia ada minimum packaging untuk dia ambil daripada kita. Baru dia dapat untung. Kita akan bagi berapa banyak dia akan untung. Kita akan bagi very specific berapa banyak dia untung dengan dengan ni, dengan kos posting dan sebagainya. Memang ada untung. InsyaAllah. Okay. Alright. Alip. Apa maksud lah? What is that? Apa maksud? Ini dia online lah. Dia is an online. And mana apabila I promote on my social media everything, nanti dia Azhar akan hantar directly to dia. Tapi under my dia ada network, dia adalah small percentage. Saya rasa ini satu cara untuk perluaskan lagi apa ni, your marketing, your sales. Di mana one of the best example, sustainability. Okay, sustainability. Everybody benefit, everybody share, everybody grow together. Dengan itu saya bagi pihak tourism productivity nexus di bawah sokongan Malaysia Productivity Corporation, ya, yang mana memastikan pendapat penggiat-penggiat industri pelancongan supaya tidak berputus asa, melancarkan. So, itulah hasrat kami. Semoga industri pelancongan tetap hidup dan revive selepas COVID ini. Dan kami bagi pihak ambil gambar nanti. Kami bagi pihak MPC dan Tourism Productivity Nexus ucapkan ribuan terima kasih kepada Encik Azharuddin kerana sudi dan tuan punya slot hari ini ialah siri yang ke-15 dan sebelum saya dengan rendah diri menangguhkan sesi pada petang ini, kita minta semua peserta, semua viewers, sekejap Azharan. Okey. Boleh. Saya nak share, tolong ajar saya macam mana saya nak share screen ke? Saya nak tunjuk satu video ni. Boleh. Tekan share screen. And then admin bagi tak? Okay, I think tu tekan share screen, tengok boleh tak? Boleh. Okay dah. And then play the video. Okay. Alamak. Okay. Nah, ini yang tak sedap tengok. Saya cuba daging rusa masak memang sedap, memang terbaik dan harganya sangat berpatutan. Saya dapat membantu komuniti Lenggong untuk industri tanah rempah rusa what's happening. Ada. Puan Haja, ya. Okay. Puan Haja, Rahman ni ada inisiatif untuk hasilkan produk ini. Tahniah. Wow. Oh my God. Saya ini head of marketing. Ini okey, kembali. Okey. Dimohon semua viewer, penonton, tolong webcam. Sila buka.